Enam kakitangan penguat kuasa hari ini ditahan reman 6 hari bagi membantu siasatan kes rasuah membabitkan pemandu teksi dan kereta sapu yang disyaki mengambil penumpang tanpa kebenaran di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dan KLIA 2. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dalam satu kenyataan berkata perintah reman itu dikeluarkan terhadap 5 pembantu penguat kuasa Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD dan seorang anggota Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ. Menurut SPRM, siasatan dijalankan selepas menerima maklumat daripada pemandu teksi sah yang tertekan dengan kehadiran teksi sapu yang tidak mempunyai permit mengambil penumpang di kawasan berkenaan. Siasatan awal mendapati 5 hingga 6 pengusaha teksi disyaki telah membuat bayaran mingguan kepada pegawai penguat kuasa sekitar RM600 hingga RM720. Kesemua suspek yang ditahan semalam berusia dalam lingkungan 20-an hingga 60-an dibawa ke mahkamah pada pukul 9 pagi tadi. Keenam-enam penjawat awam itu ditahan reman bagi membantu siasatan kes meminta dan menerima suapan mengikut Seksyen 17-A Akta SPRM 2009. Di mahkamah sama, 3 pemandu teksi turut direman masing-masing 6 hari bermula hari ini kerana disyaki menawar dan memberi rasuah kepada anggota penguat kuasa.